Terima kasih saya ucapkan kepada semua subscriber saya kerana dengan subscribe langganan anda, kita telah mencapai milestone kita yang pertama, iaitu menjadi channel yang mempunyai pelanggan lebih daripada 1,000 langganan. Jadi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda kerana support saya, dan ini adalah apa yang saya akan lakukan untuk meningkatkan lagi subscription. Satu ialah saya telah mula menyusun video-video mengikut playlist. Jadi sekiranya playlist-playlist yang berkaitan dengan prospecting contohnya, maka playlist tersebut akan diletakkan di ruang prospecting. Jadi you boleh menonton mengikut sequence daripada basic hinggalah ke advance. Jadi dia lebih kepada lebih kepada topical dan bukan lagi mengikut date. Okey. Jadi itu kita akan buat, dan saya akan tambah lagi lah dengan konten-konten yang lebih menarik, lebih advance, supaya semua akan mendapat manfaat daripada laman ini. So sekiranya you ada perundingan tanah baharu yang you rasa konten dekat dalam ni memberi kesan yang baik pada mereka, jadi you boleh share dan jangan lupa thumbs up serta komen. InsyaAllah saya akan balas komen, segala komen you, dan sekiranya ada soalan saya akan sama ada menjawabnya dalam bentuk teks ataupun saya akan membuat video-video yang berkaitan dengan soalan yang you lakukan ataupun yang you ajukan kepada saya. So, terima kasih lagi saya ucapkan kepada semua subscriber Coach Hartanah. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dan menuju ke the next benchmark, which is 10,000 subscriber, dan kita jumpa lagi di Medan. Industri Hartanah, selamat maju jaya daripada saya. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan Hartanah serta kedaya Hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.